Hai semua, apa kabar? Mari kita sama-sama mulakan hari ini dengan lagu pujian dan penyembahan. Dan lagu pertama kita ialah Kasih Yesus. Semua buat aksinya, oke? Kasih Yesus, indah, indah, oh indah. Kasih Yesus, indah, indah, oh indah. Sekali lagi, kasih Yesus. Kasih Yesus, indah, indah, oh indah. Kasih Yesus, indah, indah, oh indah. Lebih indah dari pelangi, lebih indah dari bintang di langit, lebih indah dari bunga di taman. Oh Yesusku, lebih indah dari pelangi, lebih indah dari bintang di langit, lebih indah dari bunga di taman. Oh Yesusku, kasih Yesus. Kasih Yesus, indah, indah, oh indah. Kasih Yesus, indah, indah, oh indah. Lebih indah dari pelangi, lebih indah dari bintang di langit, lebih indah dari bunga di taman. Oh Yesusku, lebih indah dari pelangi, lebih indah dari bintang di langit, lebih indah dari bunga di taman. Oh Yesusku, lebih indah dari pelangi, lebih indah dari bintang di langit, lebih indah dari bunga di taman. Oh Yesusku, lebih indah dari pelangi, lebih indah dari bintang di langit, lebih indah dari bunga di taman. Oh Yesusku. Sekarang mari kita nyanyikan lagu Jalan Serta Yesus. Jalan serta Yesus, jalan sertanya setiap hari. Jalan serta Yesus, jalan sertanya selamanya. Jalan dalam suka, jalan dalam duka, jalan sertanya setiap hari. Jalan dalam suka, jalan dalam duka, jalan sertanya selamanya. Jalan serta Yesus, jalan serta Yesus, jalan sertanya setiap hari. Jalan serta Yesus, jalan sertanya selamanya. Jalan dalam suka, jalan dalam duka, jalan sertanya setiap hari. Jalan dalam suka, jalan dalam duka, jalan sertanya selamanya. Jalan dalam suka, jalan dalam duka, jalan sertanya setiap hari. Jalan dalam suka, jalan dalam duka, jalan sertanya selamanya. Jalan sertanya selamanya. Jalan sertanya selamanya. Haleluya, mari kita terus berjalan bersama Tuhan untuk selama-lamanya. Amin. Karena dalam Tuhan tiada yang mustahil. Karena Dia juga ialah Allah yang besar, kuat dan perkasa. Mari kita teruskan pujian kita dengan lagu seterusnya, Allahku besar. Allahku besar, kuat dan perkasa, tiada yang mustahil baginya. Allahku besar, kuat dan perkasa, tiada yang mustahil baginya. Gunung miliknya, sungai miliknya, bintang-bintang ciptaannya. Allahku besar.
mustahil bagi Tuhan kita. Amin. Hai anak-anak, apa kabar semua? Hari ini kita berjumpa lagi di dalam talian dan saya berharap kamu semua seperti biasa ceria, gembira, yes, yes, yes. Dan hari ini saya mengajak kamu untuk berdoa dulu sebelum kita memulakan pelajaran kita pada hari ini. Dan mari kita berdoa. Seperti biasa sebelum kita berdoa, kita harus lipat tangan, kita kunci tangan, kita tutup mata dan tunduk kepala. Tuhan Yesus, terima kasih kerana melindungi serta memberkati kami di sepanjang minggu ini. Tuhan, sebentar lagi kami ingin belajar. Pimpin kami Tuhan, dan ini doa kami di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Anak-anak, adakah kamu masih ingat apa tajuk pelajaran kita pada 2 minggu lepas? Kamu masih ingat tak? Tajuk kita pada 2 minggu lepas ialah Abraham dan Lot. Dan di bawah tajuk besar itu diberi judul, tajuk kecil dia, Sodom dimusnahkan. Pada pelajaran kita 2 minggu lepas, kita diingatkan bahawa Tuhan sangat tidak suka akan perkahwinan sejenis. Tuhan mahu lelaki dan wanita yang berkahwin, bukan pasangan sejenis. Dan kerana dosa ini juga, Sodom dimusnahkan. Anak-anak, tajuk kita pada minggu ini adalah persembahan Abraham. Dan di bawah tajuk besar ini ada satu tajuk kecil yang diberi judul Ujian Kasih. Anak-anak, di dalam bab ini nanti kita akan melihat bagaimana Tuhan menukar nama Abram kepada Abraham. Dan pada satu hari, Tuhan datang kepada Abram dan berkata, Aku akan memberikan tanah ini kepada anak-anakmu dan kepada anak-anak mereka. Dan tanah ini akan menjadi milik mereka sampai selama-lamanya. Abram mendirikan sebuah mezbah dan mempersembahkan korban kepada Tuhan dan menyembahnya. Anak-anak, Abram percaya bahawa Tuhan akan memberikan dia keturunan yang banyak walaupun pada masa itu dia belum memiliki anak. Dan Tuhan mengubah nama Abram menjadi Abraham yang bermaksud bapa sejumlah besar bangsa. Dan Tuhan juga berjanji kepada Abraham dan istrinya Sarai bahawa mereka akan memiliki seorang anak lelaki, sebuah bangsa dan tanah pusaka. Abraham berjanji akan melayani Tuhan dengan setia. Pada satu hari, kemah Abraham dikunjungi oleh 3 orang lelaki asing. Usia Abraham pada masa itu ialah 100 tahun dan istrinya berusia 90 tahun. Dan lelaki asing ini, orang-orang asing ini memberitahu Abraham bahawa Sarah akan mengandung dan melahirkan seorang anak laki-laki. Tetapi Sarah yang mendengar perkataan ini, yang mendengar perbualan mereka, lalu tertawa. Sarah berkata di dalam hati, bolehkah aku melahirkan anak sedangkan aku sudah lanjut usia, sudah sangat tua? Tetapi orang-orang asing ini sebenarnya adalah malaikat-malaikat yang diutus oleh Tuhan. Dan mereka berkata kepada Sarah dan Abraham, adakah sesuatu yang mustahil bagi Tuhan? Tidak kan? Tak ada satu pun yang mustahil bagi Tuhan. Apabila kita percaya, tak ada satu pun yang mustahil bagi Tuhan. Yang penting kita harus tetap setia dan percaya. Akhirnya apa yang dikatakan oleh 3 orang asing tadi pun betul-betul terjadi. Sarah pun mengandung dan melahirkan anak lelaki. Mereka menamakan dia Ishak, sebagaimana yang telah dinyatakan oleh Allah. Mereka sangat bahagia memiliki anak itu. Kemudian pada satu hari Allah berkata kepada Abraham, sekarang
Bawalah anak tunggal yang kamu kasihi dan pergilah ke gunung yang akan aku tunjukkan. Persembahkanlah dia di sana sebagai korban bakaran. Walaupun perintah Tuhan ini amat melukai hati Abraham, tetapi dia segera mematuhinya. Bersama 2 orang hambanya dan seekor keledai, Abraham dan Ishak memulakan perjalanan ke utara. Pada hari ketiga perjalanan mereka, Abraham dan anak mudanya Ishak pun mula mendaki bukit. Dan di atas bukit itu, Abraham pun mendirikan sebuah mezbah. Dia menyusun kayu api dan mengikat Ishak dan meletakkannya di atas mezbah itu. Seterusnya dia mengeluarkan pisau untuk menyembelih anaknya. Pada masa itu juga malaikat Tuhan berseru kepada Abraham, "Jangan sembelih anakmu Ishak. Sekarang aku tahu bahwa engkau mengasihi Allah lebih daripada anakmu." Betapa bahagianya dan melegakan kata-kata syurgawi tersebut bagi Abraham. Selepas itu Abraham pun menoleh ke belakang dan dia melihat ada seekor domba jantan yang tanduknya tersangkut pada belukar. Abraham pun mengambil domba itu sebagai pengganti korban persembahan anaknya. Untuk mengetahui dengan lebih lanjut, sila rujuk Alkitab, Kejadian bab 15, 18 dan 21. Anak-anak, ayat renungan kita pada hari ini diambil daripada Matius 10 ayat 37. Mari kita sama-sama membacanya. "Sesiapa yang lebih mengasihi anaknya lebih daripadaku, tidak layak menjadi pengikutku." Anak-anak, dan ini ada beberapa soalan untuk kamu. Soalan pertama, apakah erti nama Abraham? Soalan kedua, berapakah usia Abraham sewaktu Ishak dilahirkan? Soalan ketiga, pada pendapat kamu, mengapakah Tuhan meminta Abraham untuk mengorbankan anaknya Ishak? Tulis jawapan kamu dan minta tolong ibu bapa kamu untuk hantar kepada guru-guru sekolah minggu kamu. Anak-anak, di dalam pelajaran kita pada hari ini, terdapat beberapa mesej yang Tuhan sampaikan kepada kita. Mesej yang pertama yang Tuhan sampaikan kepada kita pada hari ini ialah, tidak ada satu pun yang mustahil di dalam Tuhan. Dan mesej yang kedua adalah, kita seharusnya meletakkan Tuhan yang paling atas di dalam kehidupan kita. Tidak boleh ada benda lain dan tidak boleh juga ada perkara lain. Apabila kita meletakkan Tuhan yang paling atas dalam kehidupan kita pasti diberkati. Dan di dalam apa jua situasi, Tuhan akan campur tangan. Dan kita tetap akan melihat berkat-berkat Tuhan yang ada walaupun kita sedang berada di dalam pergumulan. Dan di dalam Dia memang tidak ada satu pun yang mustahil. Amin. Anak-anak, mari kita tutup perjumpaan kita pada hari ini dengan doa. Dan saya minta kamu semua lipat tangan, tutup mata, dan tunduk kepala. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih untuk pertemuan kami pada hari ini. Tuhan, kami serahkan sepanjang minggu di hadapan kami ke dalam tangan-Mu. Lindungi kami semua Tuhan. Ini doa kami di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Anak-anak, kita sudah sampai ke penghujung rancangan. Terima kasih kerana meluangkan masa kamu. Kita akan berjumpa lagi 2 minggu akan datang. Jaga diri baik-baik ya anak-anak. Dan sekian saja dulu. Terima kasih. Bye-bye dan Tuhan berkati.